Pemandu bas persiaran terlibat kemalangan maut di Jalan Genting Highlands Sabtu lepas dihadapkan ke mahkamah atas tuduhan memandu secara berbahaya dan tidak memiliki lesen memandu. Tertuduh bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. Pendakwaan terhadap S. Anand Kumar dibuat di Mahkamah Magistrate Raub. Menurut tuduhan pertama, tertuduh didakwa memandu secara berbahaya sehingga mengakibatkan kematian dua mangsa. Tertuduh juga berdepan hukuman penjara 3 bulan dan denda sehingga RM2,000 atas dakwaan tidak memiliki lesen memandu. Magistrate Siti Aisyah Ahmad membenarkan tertuduh diikat jamin RM8,000. Tertuduh turut dilarang mengambil lesen memandu sehingga perbicaraan selesai. Kes disebut semula 7 Ogos ini.